Menjadi masak sepenuhnya. Alhamdulillah, sedap. Ha, jom kita saksikan apakah bahan-bahan buat donat. Serbuk roti atau orang panggil mauripan. Dalam sepaket tu dalam 10 gram macam tu kot. Okay, ni susu pekat manis 3 sudu, 1 cawan ais suam. Ketiga-tiga bahan ni nanti kita kena campurkan sehingga kembang. Make sure air ni jangan air panas lah sebab kalau panas nanti yeast dia tak berfungsi. Bahan yang kedua ni margarine 2 sudu ataupun pakai butter lah, mak pakai butter. Dan cairkan butter 2 sudu, 1 biji telur dan tepung gandum ni menggunakan 3 cawan. 3 cawan. So 3 bahan ni kita tunggu bahan yang 3 tadi kembang baru kita masukkan 3 bahan ni lah. Dan 1 cawan air dah siap. So kita nak masukkan susu pekat. Tiga sudu gula. Seperti di resepi, kita follow je gula pasir. Kacaukan sehingga rata sebelum dibiarkan. So nampak tu dia dah naik lebih kan. Dah naik lebih tu bagus lah tu. Katanya lah bagus. So kita tunggu sehingga 10 hingga 15 minit. So 3 cawan tepung gandum tadi dengan 2 sudu margarine ataupun pakai butter, mami pakai butter. Dan juga telur. Telur. Kita campurkan. Nanti kita campur dengan mauripan yang tadi lah. Kita adun ni dulu, okey? Nampak tu dia dah naik gelembung. Okey, belum 10 minit lagi, kita tunggu 10 minit. Kembang-kembang dah tu. Okey, dah nampak dia kembang. Dah 10 minit lebih kot sebab dah siap masukkan basuh segala bagai kan. So kita campurkan. Dengarlah suara anak tu bising main game kat belakang tu kan. Main game dalam PDPR ni. So kita uli. Siap di bulat-bulat kan. Nanti kita akan tekan dia dan ke donat. Telah dilubangkan tengahnya. Tak ada pakai acuan apa pun selepas buat bulat-bulat macam ni. Terus lubangkan, penyekkan sikit. Okey, jadilah macam tu. Kita panaskan minyak dulu. Nanti kita nak goreng dengan api sederhana lah. Kita dah siap letak. Baru je letak, kita goreng dengan api kecil je. Kecil ke sederhana, kita tahu lah. Nampak ke kuning-kuningan. Tak tahulah kan, lembut ke tak. Kita tunggu nanti. Donat sebelum diletakkan gula. Gebu gebas. Okey, siap donat gula. Kita pakai gula icing je, senang kan. Meriah. Kita nak makan donat gebu ni. Sebenarnya dah di alter resepi dia sebab resepi asal yang mula-mula mami tunjuk tu
dia masuk uli tu dia macam lembik sikit. So otor sikit lah, tambah telur lagi satu biji, tambah tepung gandum 3-4 genggam juga. Banyak kan. Lepas tu minyak masak sikit, dalam setengah cawan kot. Inilah hasil dia, rangup. Bila korang rangup ni, yang ke second trip, yang first trip tadi dah habis dah, nak dah makan. So memang tinggalkan dough ni dekat atas dapur. Lepas tu lupa pula nak letak tepung banyak-banyak dekat dulang kan. So dia macam, dough dia tu macam melekat lah. Kita dah bulat-bulat kan, so dia melekat sikit. So bila nak tarik tu, dia dah jadi macam ni sikit. Tapi tak apalah, memang sedap lagi. Rangup, rangup best. So kesimpulannya, boleh tambahlah sikit kot minyak masak tu kan, dengan tepung gandum. Dia jadi cara lagi rangup. Lagi sedap. Mami pakai gula icing sebab nak bagi dia sebati melekat dekat donat ni. Kalau gula biasa tu dia macam bersepah sikit kan. Bila nak makan tu lagi dah bersepah. So macam tak suka letak gula icing ni, dia melekat. So budak-budak nak makan pun senang, gula tu masih ada lagi. Sekian sahaja. Selamat mencuba resepi donat gebu gebas ni. Garanti jadi, cuma resepinya dah dibagaikan lah daripada resepi asal mula-mula tu. So masa uli tu korang tengok lah sendiri lah ya. Jangan lupa subscribe YouTube Mami dan follow. Bye. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Take care dan stay safe semua.